Sugeh. Weh, durian weh. Durian weh. Kenapa? Malu pula. Baik, Patin. Patin. Tak, Baim. Ada tadi tak. Baim. Cabaran bersama Baim. Baim. Tadi you promise dengan I, you nak jumpa Talita. Say hi to Talita first. Hi Talita. Ini anak siapa ni? Anak siapa ni? Saya tak tahu anak siapa. Say hi to Baim. Baim ada ni lah, lesung pipit. Comel lah. Alah. Lesungnya dia pipit. Ada. Lesung dah ada dah. Handsome. Wow. See you at 4, Baim. Okay, hari ni kita ada aktiviti. Dah tahu dah apa benda aktiviti? Dah. Belum. Pukul 4 kita biru pekat. Kamu betul lah biru. Ambil jelas sikit tu lah. Manis kan? Okey. Ni apa rasa dia? Rasa dulu Dia terpilih. Dia terpilih mana yang kita nak. Pilih. Ya, hari ni kita ada kambing golek ya. Wow. Lepas ni Pak Ida boleh buka catering lah. Tengok guys. Tidak mau yang pakai semua aja. Cepat Martin. Martin. Wow, hebatlah. Abang ni memang main golf. Kan? Oh, dah dapat dia main golf. Oh, terror lah Wais. Sama. Takkan bisa hatiku berubah bila ditimpa dugaan dan badai melanda kita. Teguh berdiri cinta yang ada. Dan takkan bisa sekali-kali kasihku